Hi guys, Assalamualaikum, selamat datang, welcome. Konnichiwa. Betul ke aku cakap ni? Tak. Akan kau okey. Cantik betul? Okey. Hi guys. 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 Cut. Kau dah tak tahu macam mana nak buat. Okey. Hi guys. Hi guys. Assalamualaikum. Lenguh lah tangan aku pegang benda. Kenapa kau macam ni? Kenapa? Hi guys. Aku tak boleh. Why does everything happen to me? You. Tangan aku pendek lah nak pegang benda susah. Hi guys. Assalamualaikum. Selamat datang pada first time ever. Welcome. Assalamualaikum, selamat datang untuk pertama kalinya. Hi guys. Hi. Assalamualaikum dan selamat datang ke YouTube channel kami untuk pertama kalinya FN Family. Hai, saya Najwa. Kat sebelah sini suami saya yang kering ini anak kami. Selamat datang ke keluarga kecil kami. Kat sini kami nak share dengan korang semua tentang pengalaman keluarga kami. Kita akan jalan-jalan untuk cari makan, kita akan jalan-jalan untuk cari pengalaman baru dan kita akan buat kawan-kawan baru juga. So keep on watching and welcome to our